Baik, kita pergi kepada tajuk yang kedua, ada kaitan dengan lidah. Dengan mengumpat tadi. Oh, dia tajuk dia betul ni. Tajuk yang kedua, soalan yang kedua, apakah hukum kita berbincang isu yang hangat di dalam media sosial sekarang, iaitulah isu pembongkaran. Tuduhan kepada orang melakukan benda tak baik. Penderaan seksual. Apa nama kat orang putih ni? Yang pentingnya penderaan seksual ni daripada orang-orang yang kita tak sangka. Macam mana sikap kita sebagai orang awam. Ini penting sangat ni. Garis panduan ni perlu. Yang pertama, kalau kita tahu orang buat tak baik, kita tahu dalam bahasa ilmu qada, ilmu perundangan, wuduhi syamsi, seperti matahari di siang hari, maka wajib kita tampil untuk bawa bukti tuduhan tersebut kepada pihak yang berkuasa supaya tindakan itu diambil dan disekat daripada maksiat yang sedang berlaku itu. Lebih-lebih lagi maksiat yang tersembunyi lagi sukar untuk kita bongkar. Kalau kita tahu. Baik. Kalau kita tak tahu, orang cakap, wajib kita diam. Sebab menuduh orang baik berzina, liwat, dan seumpamanya fahisyah, ini dia masuk dari bawah hukum qazaf. Qazaf ni mana kita tuduh orang baik buat benda fahisyah. Sedangkan kita tak ada bukti. Kita tak ada orang tu cakap, biar dia yang cakap, awak apa cakap? Ini bahaya. Maka para jemaah sekalian, jangan kita masuk campur dalam perkara yang kita tak ada bukti, tak tahu. Cuma orang yang ada bukti, biar dia buat kerja. Yang tak ada bukti, diam-diam berdoa pada Allah Ta'ala, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Ya Allah, tunjukkan kepada kami yang betul-betul supaya kami dapat ikut, dan tunjukkan kami yang salah itu salah supaya dapat kita kutuk. Bukan kita kutuklah, kita jauhi. Betul balik ayat. Tak perlu kutuk, bukan kerja kita mengutuk orang. Saya tarik balik. Tunjukkan yang salah supaya kita jauhi. Baik. Habis, apa sikap kita, Ustaz? Apa sikap kita, Abu Anas? Sikap kitanya, Allah Ta'ala selamatkan tangan kita daripada maksiat, daripada terjebak dengan kemungkaran, maka kita selamatkan lidah kita, selamatkan tangan kita daripada menulis, share benda-benda yang kita tidak ada bukti. Dia ada bukti, biar dia lah buat. Kita yang tak ada bukti, tak payah menyerang. Dan satu lagi, kepada sahabat-sahabat saya yang bersimpati dengan mana-mana pihak, jangan ta'assub, jangan melampau puji orang. Kita bukan hidup dengan orang ni. Kita bukan hidup dengan orang ni. Saya tak hidup dengan si fulan. Saya tak pernah berjalan dengan dia. Saya tak pernah berkawan dengan dia. Saya tak pernah bersahabat dengan dia secara nyata. Saya cuma ikut program dia. Ikut apa? Program dia. Ikut dengar-dengar ceramah dia. Sangat menarik. Tetapi, saya tak pernah kenal dia secara peribadi. Kenapa kau nak bela dia? Awak jaga dia 24 jam, awak ikut dia punya program, awak, kalau tidak, diam-diam. Tak usah sokong, tak usah kecil. Kalau kita sokong, kita bukannya tahu benda gaib. Kita benda tahu benda gaib, benda tersembunyi. Kalau benda zahir, selesai. Tapi benda sembunyi, kita tak tahu. Kenapa kita nak bela sangat? Maka kita duduk jalan tengah. Di antara hadis 40 yang disebut oleh Nabi, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni, di antara tanda Islam yang baik itu orang itu meninggalkan benda yang tidak ada tugasan kita untuk mencari benda tu. Ni saya tengok ada dua pihak. Dua pihak ada. Yang kutuk, confident 100%. Orang Arab kata 100%. Yang pentaasuk pula gini, confident 100% orang ini tak bersalah. Kita kata diam-diam. Awak tak tahu benda gaib,
awak tak tahu benda zahir, tak payah duduk sibuk-sibuk. Kita serahkan urusan ini kepada Allah. Kita serahkan urusan ini kepada pihak yang berkuasa. Orang yang ada bukti boleh bongkar, teruskan tugas. Kita yang tak ada bukti, diam-diam. Sebab itulah kalau tuan-tuan tengok jadi di Facebook kita ni, kita tak masuk campur dalam urusan ni. Kita ya, campuran kitanya berdoa, ya Allah, arinal haqqa haqqa, tunjuklah yang benar itu benar, yang salah itu salah. Biar orang yang ada tugasan, yang ada maklumat buat kerja, kita dah suruh duduk pelik. Ni pelik ni, kadang-kadang orang ta'assub ni macam kita tu malaikat yang kita tahu benda gaib. Macam kita menjaga tugas kawan ni. Jangan kita jadi saksi kepada benda yang kita tak tahu. La. Ini di antara tanda-tanda kiamat. Yashhaduna wala yustashhadun. Mereka tampil menjadi saksi sedangkan tidak diminta. Oh, saya bersaksi dengan Allah bahawa fulan orang baik. Mu tahu mana benda gaib? Tengok banyak dah hadis-hadis yang kita baca. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam larang kita kata orang ni ahli syurga, sebab walaupun kita nampak dia mati syahid, nak confirm tak boleh, sebab kita tak tahu benda gaib. Jadi dalam masalah benda-benda gaib, benda yang tersembunyi, baiklah tuan-tuan dan puan-puan ambil sikap tawakuf, diam, berdoa, minta Allah tunjuk yang benar. Wallahu alam.